Okey, Syah rasa siapa agaknya anggota baru kumpulan virus tu? Syah rasa Alung Camut. Sebab tadi Alung Camut ada cakap dia bakal menyertai Maharajalah Omega 2014. Yes, dan Alung tambah dia kini mahu menumpukan kerjaya di kaca TV berbanding di layar Perak selepas kontrak bersama MIG dah pun tamat. Alas lagi, alas mungkin. Baiklah, bersama saya bukanlah Wak Doyok tetapi Alung Cam. Apa khabar? Okey, sekarang ni Alung dah sibuk dengan cara kan? Betul. So, dalam mungkin Alung ada terlibat dalam kira persembahan lawak ke atau macam ni? Okey, untuk tahun ni saya selepas keluar daripada MIT, dan sebelum ni banyak dengan tawaran-tawaran filem daripada MIT, memang tak putus-putus. So, saya rehat seketika daripada dunia perfilman. Saya nak masuk balik TV, lawak TV dah lama saya tinggalkan daripada tahun 2008 sampailah tahun 2014 ni. So, dapat peluang, saya masuk dapat buat warna, saya tuning balik lawak-lawak pentas lama. Memang bukan senang sebenarnya lawak pentas ni. Perlukan spontaneous, perlukan alert dan perlukan energi yang baik untuk menjaga momentum show tu. So, tahun ni Alhamdulillah selepas buat warna, saya tak berani nak buat kerja yang banyak dalam satu masa yang sama untuk jaga kualiti tu. So, perancangan seterusnya ada masuk Maharaja Lawak, Mega. So, saya ditawarkan daripada seorang juara lah. Okay, untuk siapa masuk. Tu? Siapa kena tunggulah PC nanti. Yes. Mungkin boleh bagi sikit. Sikit apa? Hint. Bagi hint. Yang seorangnya penyanyi, yang seorang tu lagi memang pelawak. Tunggulah. Hint. Hint. Yang tu susah nak teka tu kan? Okeylah. Kalau Alung kata dah berehat sebentar dalam perfilman ke apa kan? So, mungkin maybe tak ada lepas ni untuk filem ke, just focus on the pentas lawak. Untuk filem mungkin saya rehatkan seketika dan ambil jalan untuk lebihkan lawak TV. So, dalam masa yang sama juga saya selektif kalau ada tawaran-tawaran drama. Ada juga yang panggil tapi saya selektif. Selektif bukan apa, untuk datangkan saya nak jaga maintain saya punya kualiti. Yalah, saya ni bukan bagus sangat. So, saya ambil biar bekerja tu saya selesa. Kopi, aku nak tunggu dia. Lu nak tunggu perempuan yang tipu kita tu? I don't tongsi. Apa tu?